Hai semua, pada hari ini kita akan membincangkan soalan sains tahun 6, muka surat 52 hingga 55 dalam tajuk kepupusan haiwan. Soalan yang pertama, antara haiwan yang berikut yang manakah telah pupus? Jawabannya ialah B. Burung dodo. Burung dodo hidup di pulau Mauritius sehingga pada abad yang ke-17. Tapi apabila pelaut Eropa telah datang ke pulau tersebut, mereka telah memburu dan memakan daging burung ini. Kemudian mereka juga telah membawa babi ke pulau ini, dan babi-babi tersebut mula memakan telur-telur burung dodo, sehinggalah burung dodo menjadi pupus. Soalan 2. Raja 1 menunjukkan satu spesies hewan yang telah pupus. Mengapakah hewan yang dipupus? Hewan ini dipanggil quagga, dan ia telah pupus sejak tahun 1883. Ia merupakan subspesies zebra biasa dengan jalur yang pada separuh depan badan. Ianya telah menduduki wilayah Afrika yang luas. Namun mereka telah dibasmi oleh orang demi mendapatkan daging dan membuat ruang untuk padang rumput untuk ternakan lain. Oleh itu jawabannya adalah E. Diburu oleh manusia untuk mendapatkan kulit dan dagingnya. Soalan 3. Haiwan-haiwan di bawah berasal dari Asia. Antara haiwan tersebut yang manakah telah pupus? Dua daripada haiwan tersebut telah pupus, yaitu harimau dahan Taiwan yang pupus pada tahun 2013 dan juga harimau Jawa yang telah pupus pada tahun 1970-an. Jawabannya adalah B. Soalan 4. Raja 2 menunjukkan seekor hewan yang diancam kepupusan. Antara hewan berikut yang manakah juga diancam kepupusan? Bukan lembu dan ayam, karena lembu dan ayam bukan hewan terlindung. Burung dodo pula telah pupus, maka jawabannya adalah C. Tapir. Soalan 5. Raja 3 menunjukkan beberapa jenis tumbuhan yang terdapat di Malaysia. Antara tumbuhan ini yang manakah diancam kepupusan? Perhatikan gambar dan kita tahu bahwa R dan Q tidak diancam kepupusan. Jawabannya adalah C. Soalan 6. Antara yang berikut yang manakah bukan merupakan faktor ancaman terhadap hewan dan tumbuhan? Yang merupakan faktor ancaman terhadap hewan dan tumbuhan adalah pembalakan yang tidak terkawal, tumpahan minyak di lautan, dan bencana alam seperti banjir. Jawabannya adalah D. Soalan 7. Raja 4 menunjukkan seekor hewan yang diancam kepupusan. Apakah sebab utama hewan di atas diburu? Bukan untuk dijadikan hewan peliharaan, bukan untuk dijadikan tunggangan, dan bukan karena ia mengancam keselamatan manusia, tetapi untuk mendapatkan kulitnya. Jawabannya adalah E. Soalan 8. Raja 5 menunjukkan antara barangan yang dihasilkan daripada bahagian-bahagian hewan. Antara hewan berikut yang manakah boleh menjadi pupus jika pengeluaran barangan yang ditunjukkan dalam Raja 5 dilakukan secara besar-besaran? Bukan kambing, bukan badak air, dan bukan gajah. Jawabannya adalah B. Buaya. Soalan 9. Antara aktiviti manusia berikut yang manakah boleh menyebabkan kepupusan hewan? Bukan pembersihan sungai, bukan menternak ikan dalam sangkar, dan bukan menempatkan hewan yang terancam dalam zoo. Jawabannya adalah B. Pembalakan yang tidak terkawal. Soalan 10. Antara yang berikut yang manakah merupakan langkah pemulihan? Mengharamkan pemburuan hewan liar merupakan langkah pemeliharaan. Begitu juga dengan menghukum pemburu yang memburu hewan liar. Membina lebih banyak zoo juga merupakan langkah pemeliharaan. Tetapi langkah pemeliharaan adalah memungut telur penyu untuk ditetaskan. Jawabannya adalah C. Soalan 11. Apakah cara untuk mendidik masyarakat supaya melindungi hewan dan tumbuh-tumbuhan daripada ancaman kepupusan? Perhatikan pose ini. Antara sebab hewan diburu adalah karena nilainya di dalam pasaran gelap. Oleh itu, salah satu cara untuk mendidik masyarakat untuk melindungi hewan dan tumbuh-tumbuhan daripada ancaman kepupusan ialah untuk mengelakkan daripada membeli produk yang diperbuat daripada bahagian tumbuhan yang terancam. Jawabannya adalah E. Soalan 12.
Antara yang berikut, yang manakah merupakan aktiviti pemeliharaan hidupan? Bukan untuk mempelbagaikan produk yang berasaskan tumbuhan, bukan mengurangkan produk yang berasaskan tumbuhan, bukan menanam semula sayur-sayuran yang telah dituai, tetapi mewartakan kawasan hutan sebagai kawasan larangan membalak. Soalan terakhir, apakah yang dimaksudkan dengan pemeliharaan? Pemeliharaan adalah mengekalkan keadaan asal hewan dan tumbuhan. Jawabannya adalah E. Perhatikan maklumat yang diberikan. Mari kita baca pernyataan maklumat. Carta palang dalam Raja di bawah menunjukkan bilangan penyu yang ditemui di pantai pasir Panjang Perak dari tahun 2012 hingga 2015. Kita dapat perhatikan bilangan penyu yang semakin berkurangan setiap tahun. Soalan E. Apakah pola perubahan bilangan penyu yang ditemui dari tahun 2012 sehingga 2015 bilangan penyu berkurang? Soalan B. Mengapakah berlaku pengurangan bilangan penyu dari tahun 2012 hingga tahun 2015? Antara puncanya adalah banyak penyu yang mati terperangkap di dalam jaring dan pukat nelayan. Selain daripada itu, berlaku penjualan telur penyu yang secara tidak terkawal. Soalan yang terakhir, pernyataan di bawah berkaitan dengan kempen pemeliharaan haiwan yang terancam. Kita baca pernyataan. Kerajaan Malaysia telah menguatkuasakan undang-undang dan peraturan terhadap pihak yang membunuh, memburu, dan menyeludup spesies haiwan yang terancam. Soalannya, mengapakah tindakan di atas dilakukan? Jelaskan jawaban kamu. Kerajaan Malaysia menguatkuasakan undang-undang dan peraturan tersebut adalah untuk melindungi haiwan terancam supaya tidak menjadi pupus.